Bulan Sabit Merah Malaysia disebut di dalam arahan 18, 20 dan 21 MKN untuk membantu kerajaan di waktu bencana. Susulan banjir besar yang melanda negara terutamanya di Pantai Timur, Persatuan Bulan Sabit Merah PBSM Malaysia telah jadikan 6 kampung yang terjejas teruk sebagai kampung angkat. Bulan Sabit Merah Malaysia telah mengadakan aktiviti kesiapsagaan di Port Dickson. Kami telah mengadakan sesi latihan menyelamat menggunakan bot.